Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Bali bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga Anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada Anda yang sudah subscribe dan juga kepada Anda yang support channel ini. Kami juga ingin menyatakan pada Anda, terutama Anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat lebih 240 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang Anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara Anda yang meminta kami bercerita tentang pelakon-pelakon yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran Anda. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kali ini kami akan bicarakan tentang aktris yang juga seorang penyanyi latar tahun 70-an lalu yang bernama Sulakshana Pandit berdasarkan permintaan Anda selaku penonton setia channel ini. Di antara pertanyaan Anda, benarkah Sulakshana merupakan kakak kepada dua music director terkenal Bollywood Jatin Lalit dan juga kakak kepada heroin filem Love Story Vijayta Pandit serta beberapa pertanyaan lainnya? Kami coba jawab pertanyaan Anda itu. Sulakshana Pandit merupakan penyanyi latar di India dan mantan aktris Bollywood. Sulakshana dilahirkan pada tanggal 12 Julai 1954 di Raighat yang termasuk dalam wilayah Chhattisgarh dan berasal daripada keluarga muzik yang kaya. Ayahnya bernama Pratap Narayan Pandit, merupakan bekas penyanyi klasik India dan juga merupakan seorang mantan pemain alat muzik tabla. Sulakshana memiliki 3 adik-beradik lelaki iaitu Mandir, Jatin dan Lalit. Jatin dan Lalit kemudiannya menjadi duo music director Jatin Lalit yang cukup terkenal di Bollywood dan banyak menciptakan lagu-lagu hits untuk filem-filem Bollywood, di antaranya filem Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kuch Kuch Hota Hai, Mohabbatein, Fana dan banyak lagi. Sulakshana juga memiliki 3 adik-beradik perempuan iaitu Maya Anderson, Sandhya Singh dan aktris Vijayta Pandit yang merupakan heroin filem Love Story 1981 bersama Kumar Gaurav. 2 penyanyi latar Bollywood lainnya iaitu Shraddha Pandit dan Shweta Pandit adalah anak saudara atau ponakan Sulakshana. Penyanyi latar lainnya yaitu Hemlata juga merupakan sepupu Sulakshana. Sulakshana memulai karya nyanyiannya ketika masih kecil. Sulakshana diberi kesempatan menyanyikan sebuah lagu bersama penyanyi terkenal Lata Mangeshkar dan lagu itu berjudul Sat Samundar Par Se, petikan daripada filem yang rilis pada tahun 1967 yang berjudul Takdir. Lagu itu menjadi popular. Sejak itu Sulakshana banyak merakamkan suara dengan penyanyi-penyanyi terkenal Bollywood seperti Kishore Kumar, Hemant Kumar, Lata Mangeshkar, Muhammad Rafi, Shailendra Singh, Yesudas, Mahendra Kapoor dan Udit Narayan. Sulakshana merakamkan lagu-lagu di bawah para music director terkenal seperti Shankar Jaikishan, Lakshmikan Pyarelal, Kalyanji Anandji, Kanu Roy, Bappi Lahiri, Usha Khanna, Rajesh Roshan, Khayyam, Raj Kamal dan lain-lain lagi. Bahkan Sulakshana tidak hanya merakamkan lagu-lagu untuk filem-filem Bollywood saja, tapi dia juga turut merakamkan lagu untuk filem-filem Bengali, Marathi, Oriya dan Gujarati. Dan pada tahun 1980 Sulakshana merilis album yang berjudul Jazbat di bawah label HMV dan dia juga turut menyanyikan lagu-lagu ghazal. Pada tahun 1986, Sulakshana merupakan di antara penyanyi yang membuat persembahan di Royal Albert Hall di London dalam rangka memeriahkan Festival of Indian Music bersama-sama dengan music director terkenal Lakshmikan Pyarelal dan penyanyi-penyanyi lain seperti Manhar, Shabbir Kumar, Nitin Mukesh dan Anuradha Paudwal. Menurut catatan, kali terakhir Sulakshana merakamkan lagu untuk filem Bollywood ialah lagu yang berjudul Sagar Kinare Bhi Do Dil yang menghiasi filem yang berjudul Khamoshi The Musical yang rilis pada tahun 1996. Dan lagu ini ciptaan adik-adiknya Jatin dan Lalit. Selain menyanyi, Sulakshana juga berkarya di bidang akting. Karya akting Sulakshana berlangsung daripada tahun 70-an hingga awal 80-an. Sulakshana berlakon di samping aktor-aktor terkenal Bollywood ketika itu seperti Jitendra, Sanjeev Kumar, Rajesh Khanna, Vinod Khanna, Shashi Kapoor dan Shatrughan Sinha.
Karya aktingnya dimulai dengan membintangi filem Uljan pada tahun 1975 dan dia berpasangan dengan aktor Sanjeev Kumar. Persembahan akting Sulaksana berhasil memikat hati para pembuat filem. Para pembuat filem ini melihat potensi besar dalam diri Sulaksana sebagai seorang pelakon. Sebab itu dia menerima banyak tawaran membintangi filem dan Sulaksana juga tidak menyia-nyiakan kesempatan itu. Selama 10 tahun Sulaksana aktif berlakon filem, dia membintangi berbelas-belas filem. Dengan aktor Sanjeev Kumar saja dia tercatat membintangi sekitar 7 judul filem. Filem-filem Bollywood popular lakonan Sulaksana lainnya ialah Sankoj 1976, Hera Peri, Apnapan, Khandan, Chehre Pe Chehra, Dharam Kanta dan Waqt Ki Diwar. Sulaksana juga membintangi filem yang berjudul Bandi yang rilis pada tahun 1978 dan dia berpasangan dengan superstar filem-filem Bengali iaitu Uttam Kumar. Tentang kehidupan pribadinya, Sulaksana Pandey tidak pernah berumah tangga sampai kini setelah cintanya kandas dengan aktor Sanjeev Kumar. Seluruh industri Bollywood mengetahui akan cinta Sulaksana pada Sanjeev Kumar. Namun rupanya Sanjeev hanya menganggap Sulaksana sebagai sahabat dekatnya. Ketika tahun 70-an itu, Sanjeev Kumar yang tergila-gilakan aktris Hema Malini merasa hancur lebur setelah Hema menolak cintanya. Sanjeev Kumar bertukar menjadi seorang peminum minuman keras. Sanjeev sedar kalau Sulaksana sebenarnya mencintainya, namun dia tak dapat membalas cinta Sulaksana itu. Dia hanya mampu menjadikan Sulaksana sebagai sahabat dekatnya. Sulaksana dalam satu catatan memoya yang disiarkan oleh satu portal terkenal di India menuliskan, dia mulai jatuh cinta ketika membintangi filem pertamanya Uljan pada tahun 1975. Dia jatuh cinta pada pasangannya dalam filem itu iaitu Sanjeev Kumar. Tulis Sulaksana selanjutnya, ketika itu perasaan Sanjeev memang benar-benar terluka parah kerana cintanya yang ditolak Hema Malini. Biasanya Sanjeev akan datang pada Sulaksana dan menceritakan semua masalah yang dihadapinya. Sulaksana merasa simpati dengan nasib yang dialami Sanjeev. Selanjutnya Sulaksana menuliskan ketika itu dia merasakan bahawa Sanjeev akan berhasil melalui saat-saat yang menyakitkan itu dan akan kembali ke kehidupannya yang normal. Sulaksana bercadang akan mengatakan kepada Sanjeev tentang perasaannya yang terlalu menyayangi Sanjeev. Teman dekatnya sesama pelakon juga mengatakan Sulaksana adalah wanita yang diperlukan oleh Sanjeev. Sulaksana akan berhasil mengubah penderitaan Sanjeev menjadi bahagia. Menurut catatan itu lagi, setelah puas menunggu Sanjeev melepaskan cinta padanya yang tak kunjung terjadi, akhirnya Sulaksana tanpa merasa segan meluahkan cintanya pada Sanjeev. Dia sanggup menjadi isteri Sanjeev dan mengajak Sanjeev untuk segera berkahwin. Hal ini bukan sekali dilakukan Sulaksana tapi berkali-kali. Namun berkali-kali juga Sanjeev menolak hasrat Sulaksana itu. Sanjeev Kumar yang diberitakan memang ada mengalami masalah jantung sejak lahir, ditambah lagi dengan kebiasaannya meminum minuman keras setelah cintanya ditolak Hema Malini, menyebabkan nyawa Sanjeev berakhir pada tahun 1985 dalam usia 47 tahun. Kematian Sanjeev Kumar menyebabkan Sulaksana Pandit benar-benar merasa kecewa. Ajakannya untuk berumah tangga yang berulang kali ditolak oleh Sanjeev menyebabkan pintu hati Sulaksana tertutup untuk pria lain. Sulaksana diberitakan menderita depresi. Filem terakhir lakonannya rilis pada tahun 1988 berjudul Do Waqt Ki Roti. Setelah berhenti berlakon, Sulaksana diberitakan mengalami masalah financial. Dia sebenarnya masih boleh menyanyi, namun apakan daya adik-adiknya music director Jatin Lalit juga ketika itu sedang bertatih untuk memasuki Bollywood. Mereka juga tidak dapat membantu Sulaksana. Yang lebih menyedihkan, duo Jatin Lalit sudah menjadi music director terkenal pada dekad 90-an, namun mereka seperti tidak berusaha membantu kakak mereka Sulaksana yang mengalami masalah keuangan. Semua harta Sulaksana habis dijualnya. Hanya tinggal apartemennya yang juga hendak dijualnya untuk menampung biaya hidupnya. Ketika itu pada tahun 2006, adik iparnya music director Ade Srivastava yang berkahwin dengan Vijayta Pandit membantu Sulaksana dan dia membeli rumah itu dan mengajak Sulaksana tinggal bersama mereka. Ade sebenarnya mempunyai keinginan untuk membuat album nyanyian Sulaksana. Namun keinginan itu tidak terlaksana bila Adis mulai menderita kanser dan akhirnya meninggal dunia pada tahun 2015 lalu. Beberapa tahun yang lalu Sulaksana terjatuh di rumahnya yang menyebabkan tulang pinggulnya patah.
Dia harus menjalani 4 kali proses pembedahan. Akhirnya dia sudah kembali boleh berjalan, namun dengan perlahan-lahan. Guys, beberapa fakta menarik tentang Sulaksana Pandit. Nama Sulaksana tercatat sebagai singer actress yang membina karyanya pada tahun 70-an lalu. Sulaksana Pandit dikatakan sebagai the singing star dalam industri filem India setelah aktris dan penyanyi Suraya melakukannya pada dekad 50-an lalu. Beberapa lagu nyanyian Sulaksana yang menghiasi filem-filem Bollywood pernah menjadi hits dan menguasai chart muzik satu ketika dulu. Misalnya lagu daripada filem Durga Rahi, filem Ahista Ahista, filem Sang Coach, filem Apnapan dan filem Ek Bap Che Bete. Tidak hanya itu, beberapa filem lakonannya juga menjadi box office seperti filem Uljan, Apnapan, Pansi dan Hera Peri. Kisah cinta yang dialami oleh Sulaksana seperti lingkaran setan. Sulaksana hanya mencintai Sanjeev Kumar dan Sanjeev pula hanya mencintai Hema Malini dan Hema Malini pula hanya mencintai Dharmendra. Sulaksana meyakini kata-kata bahawa makanan akan membuatkan seseorang itu jatuh cinta. Sulaksana mengetahui akan kesukaan Sanjeev terhadap makanan. Sulaksana diinfokan rajin memasak makanan untuk Sanjeev dan dibawakannya ke tempat Sanjeev melakukan syuting. Sanjeev memang menikmati makanan Sulaksana, namun hatinya tetap tidak terbuka mencintai Sulaksana. Justru kerana makanan yang dimasak oleh Sulaksana menyebabkan Sanjeev mengalami pertambahan berat badan. Kelebihan berat badan yang dialami Sanjeev dikatakan menyebabkan komplikasi jantung yang dialaminya menjadi lebih parah dan akhirnya merenggut nyawa Sanjeev. Walau seantero Bollywood mengetahui akan perasaan cinta Sulaksana yang besar pada Sanjeev dan ditolak oleh Sanjeev, namun umum juga mengetahui bahawa Sanjeev tidak pernah sekalipun mengambil kesempatan atas diri Sulaksana atau membuat janji-janji palsu. Dia sejak semula sudah menolak perasaan cinta Sulaksana. Menurut adik Sulaksana, aktris Wijaita Pandit, keadaan kakaknya Sulaksana sudah tidak sama bila Sanjeev berulang kali menolak ajakan kahwin kakaknya. Hingga di satu ketika, kata Wijaita, kakaknya itu sudah tidak mampu untuk hidup sendiri lagi. Wijaita dan suami membeli rumah kakaknya dan mengajak kakaknya untuk tinggal sekali dengan mereka. Kata Wijaita Pandit, selanjutnya kakaknya Sulaksana seperti hidup di alam lain. Dia tidak mau bertemu siapapun. Dia jarang sekali keluar dari biliknya kecuali untuk urusan tertentu. Kakaknya hanya akan mau diajak keluar rumah kalau mereka akan ke farmhouse atau rumah ladang mereka di Lonavala. Okey guys, semoga penjelasan kami tentang aktris dan penyanyi latar Sulaksana Pandit yang kini menghampiri usia 68 tahun dan banyak menghabiskan waktu dalam biliknya sendiri sudah menjawab pertanyaan anda tentang aktris yang satu ini. Terima kasih kerana mengirimkan pertanyaan anda. Okey, viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman anda ya. Pendapat atau komen anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan anda itu. Selain ruangan komen di bawah, anda boleh juga mengirimkan pertanyaan anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.